Assalamualaikum. Saya berada di masjid besar, masjid utama Batani. Saya di sini bukan nak jual ubat, tak. Saya nak ajak kawan-kawan semua datang berkunjung ke Batani dan lihat sendiri keindahan masjid besar Batani. Jom. Batani merupakan satu destinasi yang penting. Di sini ramai sangat umat Islam dan di sini juga sumber ekonomi antara empat wilayah sumber ekonomi utama orang Islam di Thailand khas. Ini dah ada buah pun ni? Ya, ada buah. Boleh saya pakai. Boleh saya pakai. Boleh saya pakai. Aman damai berada di masjid ialah Batani dan tekan sebuah negeri yang berkerajaan sendiri, dan hari ini kita saksikan bunga pokok tamar yang ditanam sekitar sini akan diubah ke tempat lain sebab menghalang pemandangan orang ramai kepada masjid. Ini bukan pokok kelapa sawit. Ini pokok tamar. Kurma. Kita sekarang ni dah lewat petang. Dah menghampiri waktu maghrib. Eloklah kita beredar daripada masjid untuk persiapkan diri untuk solat maghrib lah. Alhamdulillah ke peluang yang ada ini kita manfaatkan dengan sebaik mungkin. Masjid Batani, masjid besar.